محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب والصلاة والسلام على اشرف محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من النار من شر الكفار من غضب الجبار والعزة لله والرسول منه اللهم اغنينا بحلال حرام ونسوا بسم الله يا دائم يا حي يا فرد يا ود يا احد يا اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق ولا بسم الله ما شاء الله لا يسرف سوى الله بسم الله ما شاء الله من كان من نعمه فمن الله بسم الله ما شاء الله لا ياتي بالحسنه الا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم نسألك ببركة الشريف انت من الدنيا بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة لساني يفقهوا قولي فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي الله فقد فاز المتقون اللهم تعالى لنا حكمتك وانصر علينا من هزيمتك يا أرحم الراحمين Allah menyesalka bi barakati syarifa antuh marabinya. Amin ya rabbal alamin. <coughs> Alhamdulillah jumpa kita untuk pengesian maghrib untuk surau Darul Taqwa Taman Seri Pulai insyaallah di Seremban. Kita share dulu untuk ni sambil-sambil kita share kita mulakan surah Al-Fatihah insyaallah. Kita share

sama-sama share. Suruh Darul Taqwa, Taman Sri Pulai. So. insyaallah masuk ayat 225 ya insyaallah ayat 225 ya. semuanya ada 22 bahagian ni 225 hingga 230 kita masuk terus dengan ayat 225 iaitu diringkaskan sinopsis dia iaitu jangan palsukan sumpah al-baqarah ayat 225 jangan palsukan sumpah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يؤاخذكم الله باللغو لغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم صدق الله العظيم الله لا من kerana sumpahmu yang tidak kamu sengajakan tetapi dia menghukum dia menghukum menghukummu kerana berniat yang terkandung dalam hatimu Allah Maha Pengampun lagi penyayang dia ulang balik maksudnya Allah tidak menghukummu kerana sumpahmu yang tidak kamu sengajakan tetapi dia menghukum kerana niat yang terkandung dalam hatimu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyantun. Tengok si dia kupasannya bab sumpah ya. Bab sumpah isi di sini. Saya <tuh>. sekejap Kupasannya Ayat ini adalah sambungan kepada ayat sebelumnya Iaitu Al-Baqarah ayat 224 Tentang larangan menjadikan sumpah Sebagai penghalang untuk berbuat kebaikan ha, Awal tadi cerita pasal sumpah yang menghalang buat kebaikan Ini sambungannya 225 Tradisi bagi masyarakat Arab Mereka suka bersumpah atas nama Tuhan ini termasuklah dalam kalangan masyarakat Islam yang juga suka bersumpah apabila ya, apabila mahu menyelamatkan diri. Ya, tradisi bagi masyarakat Arab mereka ini suka bersumpah atas nama Tuhan. Ini termasuklah dalam kalangan masyarakat Islam yang juga suka bersumpah apabila mahu menyelamatkan diri. Apa hukumnya jika bersumpah secara tidak sengaja? Bersumpah secara tidak sengaja, hukumnya tidak berdosa. Ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah memberitahu bahawa dia tidak akan tidak akan menghukum mereka yang bersumpah secara tanpa sengaja. Ini kerana Allah Maha mengetahui isi hati ambunya sama ada dia benar-benar berniat ataupun tidak Allah Maha Pengampun bagi orang yang bersumpah dengan tidak sengaja ha, ni ya, ha, secara tidak sengaja Allah ampunkan yang hebatnya Allah Maha mengetahui isi hati kita akan tetapi jika sumpah yang disengajakan dengan niat tertentu hukumnya berdosa dan hendaklah pelaku itu bertaubat dan mengembalikan hak kepada pemilik contohnya membuat sumpah palsu demi untuk merampas hak orang lain sepatutnya harta tersebut dimiliki oleh saudaranya yang akan tetapi dengan sumpah palsunya itu akhirnya dia berjaya mendapatkan harta tersebut ini banyak berlaku ini banyak berlaku banyak sangat berlaku pasal kejarkan dunia yakni harta pusaka harta anak yatim dan macam-macam pasal apa bab sumpah berjaya dia berjaya tapi dia terlupa dia fail dia gagal besok di akhirat Pasal apa? Dia dikesan Oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dunia lepas Akhirat Tunggulah Bukan saya tunggu, bukan kawan-kawan tunggu Allah subhanahu wa ta'ala Tunggu Kita besok Yang berselindung Dengan sumpah Berjaya di dunia, berjaya di dunia Akhirat dia Pasti gagal Pasal apa? Pengesan dia terlalu hebat. Siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Ini merupakan sumpah palsu yang akan memasukkan pelakunya ke dalam api neraka. Bagi orang yang melakukan sumpah palsu, hendaklah dia bertaubat dan mengakui kesalahan dosa-dosa yang dilakukan serta mengembalikan apa yang diambilnya kepada pemiliknya. Ha, kalau dah dapat ya, hidayah dah tahu dah keadaan sebenarnya takut dengan balasan Allah Taala Lani, tolong tolonglah tolonglah bertaubat ya, dengan bab sumpah palsu tersebut ya pasal apa jadi didalilkan sini dibagi amaran juga ya dalam Quran sebenarnya ada amaran saya catatkan daripada tuan guru dalam Quran ada khabar Ada cerita Ada sejarah Ada amaran Ada berita Dalam Quran Ada amaran, ada amaran Apa dia? Satu, Sumpah palsu yang memasukkan pelakunya ke dalam Neraka Ada api neraka yang sedang menunggu Para pesumpah yang palsu Allah tunggu besok di sana pasal apa? documented recorded 3D, 3G semua cukup nak lari mana kita dalam dunia boleh delete dalam dunia boleh remove dalam dunia boleh bakar boleh hilangkan segala bukti tapi recorded tetap ada di tangan Allah subhanahu wa ta'ala ha, ni hanya ada khabar ada amaran. Amarannya pun neraka. Khabar ada dua. Khabar ada dua. Satu khabar gembira. Dalam Quran ada khabar gembira pertama, yang kedua ada khabar duka cita. Duka cita dia apa? Akan dicampak pula ke dalam neraka. Pasal apa duka cita? Pasal dia gembira di dunia. Sehingga terlupa amaran Allah Taala. Ya, terlupa pada Allah Taala. Akhirnya dia tu lupa. Ada bab khabar duka cita pada para pesumpah palsu. Itu salah satu. Bukan yang lain. Yang lain ada juga. Yang maksiat. Yang tak nak sujud. Eh, yang tak nak bab Islam. Yang tolak bab Islam. Yang hina Nabi. Yang macam-macam maksiat dengan Allah Ta'ala. Itu pun khabar dia duka cita. Pasal apa? Allah dah hidangkan. Allah dah hadiahkan Quran follow je sebenarnya tetapi egonya manusia macam-macam dikatakan Quran tu walhal Quran lengkap selengkap-lengkap ni satu mujizat yang besar satu hadiah yang besar yang Allah bagi sepatutnya kita bersyukur hadiah yang diberi Allah Subhanahu Wa Taala kita pergunakanlah ya ini. susah tak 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 nak mengenangkan kehebatan kesusahan nabi derita yang nabi ya susahnya Nabi dihalang untuk menangkan Al-Quran, menangkan Islam. Ini tu yang khabar duka cita. Ada Quran, ada sejarah, ada sejarah macam-macam sejarah. Ha, ini kena renung Al-Quran. Batu bagi orang yang melakukan sumpah palsu, hendaklah dia bertaubat dan mengakui kesalahan dosa-dosa yang dilakukan. Serta mengembalikan ya, serta mengembalikan apa yang dia ambil kepada pemiliknya. Ha, jangan selesa, jangan seronok. Boleh pergi Mekah, boleh pergi Umrah. Boleh bawa keluarga, keluarga bahagia, seronok bercuti sana-sini. Dengan duit, duit, dengan harta yang dipalsukan sebenarnya. Yang dikatakan halal tapi memalsukan, memalsukan sumpah. Dia dapat harta yang dia kata dia punya, dia kata halal dia kata dia bersedekah dia terlupa sebenarnya itu haram Masalah apa dia memasukkan sumpah sampai dia dapat yang tak sepatutnya dia dapat bukan hukum tapi dalilnya dah ada sesungguhnya Allah SWT maha pengampun bagi orang yang bertaubat dan maha lembut kepada orang yang bermaksud dan maha lembut kepada orang yang bermaksiat dengan tidak segera memberi hukuman. ni, ya, kena ingat Allah Subhanahu Wa Taala maha pengampun bagi orang yang bertaubat dan maha lembut kepada orang yang bermaksiat dengan tidak segera memberi hukuman. Sayangnya Allah Taala dia tak terus hukum, tak terus hukum orang yang bermaksiat. ya dia terus bagi peluang untuk memberi peluang supaya bertaubat dengan Allah Subhanahu taala ayat 226 hingga 227 jangan menggunakan nama Allah untuk kepentingan diri jangan ya. menggunakan nama Allah untuk kepentingan diri Surah Al-Baqarah ayat 2, 26 hingga 227. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Ashhur. Fa in fa'u fa inna ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Maksudnya ayat 226 bagi mereka yang bersumpah untuk tidak menyetubuhi menyetubuhi isteri masing-masing yakni untuk tempoh melebihi 4 bulan diberikan tempoh selama 4 bulan yakni bermula dari waktu dilafazkan sumpah untuk kembali menyetubuhi kemudian jika mereka kembali kepada isterinya maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang Al-Baqarah ini satu lagi sumpah. Ya. Wa in azza azamu talaqa fa inna Allah samiun alim. Jika mereka tetap ingin bercerai maka sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi mengetahui. Al-Baqarah ayat 227. Tadi 226 masuk terus 227. Diceritakan kupasan yang dua dua ayat ni, ayat ini masih lagi berkaitan dengan sumpah. Tadi sumpah palsu, ini sumpah bila dengan isteri iaitu sumpah khusus terhadap isteri yang dipanggil al illa ya al illa bagi suami yang mahu menggunakan sumpah al ya al illa iaitu tidak akan menyetubuhi isterinya maka Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu bahawa suami yang melakukannya tidak boleh melebihi selama 4 bulan. Mengapa? Mengapa selama itu? Kerana sumpah tersebut kerana sumpah tersebut menyebabkan seorang isteri menderita. Namun jika suami kemudian menarik sumpahnya dan kembali menyetubuhi isterinya dan hidup bersama sebagai suami isteri dan saling memaafkan maka itulah yang diharapkan dan suami harus membayar kafarah kesimpulannya jagalah kata-kata jangan sampai membawa kepada kerosakan kebahagiaan hidup berkeluarga komunikasi antara suami dan isteri dalam sebuah keluarga sangat penting jika tidak dijaga maka perkara sama akan berulang kembali hati-hati suami isteri nah, jangan main bab sumpah eh, jangan main-main dengan bab sumpah jangan main-main dengan talak jangan main-main dengan bab cerai ha. justru jangan sama sekali bersumpah dengan nama Allah semata-mata untuk menyelamatkan diri jika terjadi konflik dalam rumah tangga tanganilah dengan cara paling baik sedangkan lidah lagi tergigit ini kan pula hubungan suami isteri. Ha, aduh, kata Piramdi eh, ditulis balik sini. Bahagia yang sebenar dan selama-lamanya adalah bahagia yang di syurga. Di dunia memang banyak obstacle, banyak cubaan, banyak dugaan. Seharusnya kita bersabar sebab tu sebelum kahwin. Sebelum berkahwin jangan tak ada ilmu. Pastikan dua-dua pasangan berilmu. Pasal apa? Pendidikan dalam Islam saya ulang balik yang dua hari lepas saya catatkan kepada Tuan Guru Datuk Ismail Kamus pendidikan dalam Islam bermula bermula dengan pemilihan pasangan pastikan yang paling utama ilmu iaitu beragama kedua-duanya itu pendidikan bermula dalam Islam pendidikan Islam yang paling-paling mula first sekali ialah pemilihan pasangan Namun jika para suami berniat dan berkeras mahu menceraikan istrinya, maka ini menunjukkan bahawa suami tidak suka kepada isteri, -isteri dan sudah tidak berkeinginan lagi kepada mereka. Maka dalam hal ini pasangan suami isteri wajib mengambil keputusan untuk bercerai. Maka sesungguhnya Allah maha mendengar apa yang mereka ucapkan dan maha mengetahui apa yang ada dalam hati mereka. Penyebut dua nama Allah ya, penyebutan dua nama Allah Alim Sami Samiun Alim iaitu sekaligus Samiun Alim Samiun Alim <tuh> Sami dan Alim ya aduh sekaligus mengisyaratkan bahawa talak ataupun penceraian dianggap sah apabila diucapkan dengan jelas dan bukannya paksaan dia akan sah tapi dengan jelas tak ada paksaan mesej pada ayat ini ialah pertama tempoh yang dibenarkan bersumpah untuk tidak mencampuri isteri ialah 4 bulan Ya, tempoh yang dibenarkan bersumpah untuk tidak mencampuri isteri ialah 4 bulan Kemudian kedua, mesej ni jangan menggunakan nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk menafaatkan peribadi. Jangan ada bab kepentingan diri sendiri dengan bab sumpah dengan nama Allah. hati-hati. Yang ketiga, Allah Subhanahu Wa Ta'ala tetap menyayangi jika kita bersalah dan cepat-cepat minta ampun. Sesungguhnya dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Komunikasi dalam keluarga sangat penting bagi menghindari perselisihan jaga komunikasi kita dalam keluarga kita komunikasi di pejabat hebat tapi dalam di rumah kadang-kadang out tak tahu ataupun buat-buat tak tahu ataupun tidak ambil tahu komunikasi dalam keluarga kita ha, itu kesilapan besar runtuhnya keluarga dalam runtuhnya family dalam rumah salah satunya lah breakdown communication breakdown dalam keluarga hati-hati dengan percakapan lisan kita tak kira whatsapp ke mulut ke lidah ke hati-hati komunikasi dalam keluarga sangat penting bagi menghindari perselisihan yang kelima konflik antara suami isteri adalah perkara biasa tetapi ia mesti diurus dengan hidayah Allah Subhanahu SWT ha, tu, memang perkara biasa sebab kata Ustaz Samsul debat semalam ya yeah. Dalam suami isteri ni Dia takkan berhenti dia takkan berhenti upacara pengenalan antara satu sama lain. Walaupun dah 10 tahun kahwin, 20 tahun kahwin, masih berubah, masih tak macam-macam, masih tak faham lagi, masih ada berselisih. Itulah salah satu proses pengenalan diri masing-masing. Ha. saya catatkan dalam kuliah tuan uh, tuan Shamsul Debat. Ya, eh, antaranya ialah pengenalan diri tu masih tak habis lagi proses. Ah ha. ini itulah bukan bergaduh bukan apa itulah pengenalan antara suami dan isteri. Ha, itu yang piram dikata. kata. Sedangkan lidah lagi ke gigit inikan pula suami isteri. Habis bab keluarga ayat 22 7 sambung lagi bab keluarga ayat 228 tentang iddah isteri yang diceraikan. Ya ini pun kena tahu ya jangan kita buat-buat tak tahu lah. Jangan tak ambil tahu. Penting. Yeah. Tengok ada dalilnya dalam 2:28 bukan jabatan agama punya ni Allah punya iaitu daripada ayat al-Quran. Cuba kita tengok sama-sama kita renung. Ya yeah. ini tadabur ringkas. Wal mutallaqat -muta yatarabbasna basna bi anfusihinna salasata qura'u ولا يهل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرضها أرحامهن إن كنا يؤمنون يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق برد بردهن في ذلك إن أرادوا إِصْلَاهَا ولهن مثل الذي عليهن عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم صدق الله العظيم الله جاوهني لبدي يس إن شاء الله وعليكم السلام نبدأ يس اريزونا الله اكبر dan para isteri yang diceraikan yakni wajib ya, dan para isteri yang diceraikan wajib menahan diri maksud surat ayat tadi dan para isteri yang diceraikan yakni wajib menahan diri mereka iaitu mening, menunggu tiga kali kuruk kuruk ataupun haid ha, tempoh edah ya. tidak boleh bagi mereka menyembunyikan apa yang diciptakan Allah dalam rahim mereka jika mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat dan para suami dan para suami mereka lebih berhak kembali kepada mereka dalam masa itu jika mereka ingin berbaik semula dan mereka para perempuan mereka yakni yang para perempuan mempunyai hak seimbang dengan kewajipannya menurut cara yang betul tetapi para suami mempunyai kelebihan ke atas mereka Allah maha perkasa lagi maha bijaksana ha, Ini cerita tentang edah isteri yang diceraikan Kupasan ayat ini Pada ayat sebelumnya Allah ada menjelaskan Allah SWT menjelaskan mengenai al-ailah Dan masalah isteri yang ditalak suami Manakala pada ayat ini pula Allah SWT menjelaskan mengenai edah isteri yang diceraikan Apabila pasangan sudah bercerai, si isteri mestilah menunggu sehingga tiga kali suci. Iaitu kuruk tiga kali datang. Hai. Ini untuk memastikan tiadanya benih suami di dalam rahim. Jika berlaku kehamilan dalam tempoh tersebut, mestilah dimaklumkan dan tidak boleh disembunyikan. Mengapa? Ia bertujuan untuk memberi kesempatan kepada si suami untuk mengambil keputusannya Sama mahu kembali merujuk kepada istrinya ataupun tidak Manakala bagi istri-istri yang diceraikan tidak boleh menyembunyikan apa yang diciptakan Allah Subhanahu SWT dalam rahim mereka Baik berupa janin, haid mahupun suci yang dialaminya selama tempoh iddah. Ha, ni tengok cantiknya aturan Allah Taala, cantiknya susunan Allah Subhanahu Wa nak menyelamatkan kedua-dua pasangan. Pihak suami dan pihak isteri. Ha, tu hebatnya, cantiknya Islam. Sesungguhnya semuanya yang di atas akan terlaksana dengan baik jika mereka ini beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan hari akhirat Ayat ini juga akan menjelaskan jika si suami mahu merujuk semula dalam tempoh iddah. Ia amat dialu-alukan. Ini mestilah untuk kebaikan bersama bukan bersama, bukan untuk mengambil kesempatan terhadap mana-mana pihak. Adil sebenarnya ayat Allah Taala. Allah itu Maha Adil. Dia tak ada berpihak ataupun melebihkan isteri ataupun melebihkan para suami dia kedua-duanya diadili dengan cermat sebenar-benar. Walaupun dalam hal rujuk suami diberi keutamaan tetapi ada syaratnya. Suami mestilah merujuk dan berbuat baik kepada si isteri dengan sebaiknya. Bukannya merujuk kembali hanya untuk mengambil kesempatan seperti mahukan duit isteri dan seumpamanya bagi isteri juga ada haknya yang menjadi kewajipan si suami untuk dipenuhi. Ha, ini pun kena hati-hati juga. Sebab Rujuk. Rujuk ni boleh rujuk. Tetapi niat macam mana sebenarnya? Allah maha mengetahui. Kadang-kadang ha, ditulis sini pasal harta si isteri. Hebatnya kerja isteri. Ha, ini kena renung kita. Eh, Bapak pasangan. Dibimbangi. Macam-macam eh? boleh berlaku. Yang ya, kadang-kadang perlu rujuk pada pejabat agama rekodkan balik talak satu ke talak kedua ke pastikan recorded dibimbangi terlupa kena dah berumur lagi terlupa kadang-kadang ya, tak perasan hati, apa tak ada record tak ada rujukan akhirnya dah lebih tiga kali talak pun tak perasan ha. duduk selama-lama sampai akhir ayat rupanya bersama dengan yang haram sebenarnya. Ini berlaku. Banyak berlaku. Dan banyak juga berlaku menyorok talak tiga ni. Ya, menyembunyikan yang dilakukan contohnya talak tiga. Oh, talak tiga dah tak boleh lagi lah. Tapi, ha, sesal punya pasal, dah telajak, dah terlanjut, akhirnya sembunyi. Bukan orang lain Dengan keluarga sendiri disembunyikan Walhal dia sebenarnya dah bukan isteri lagi Dah bukan suami lagi Ini banyak berlaku di kalangan masyarakat Mohon ya, Bila dah baca ayat ni Mana-mana yang telah jatuh tu Korbankanlah Jangan sampai kita terkorban besok di akhirat ya, Terkorban di dunia Hebat Tapi terkorban di akhirat Payah tuan-tuan Hukuman Allah Ta'ala terlampau dahsyat Pasal apa? Kita melalui hidup dengan terus sampai mati Bab haram Allah tuan-tuan Dah tahulah dia bukan lagi suami isteri Ini banyak berlaku di kalangan masyarakat Tak nak mengaku Tak nak Bak berlaku Tak nak declare Dengan sesiapa pun Pasal apa? Status Jaga image Jaga status Jaga pangkat Jaga harta Berlaku Banyak berlaku dalam isu-isu pertingkahan penceraian suami telah diberi darjat lebih tinggi berbanding Perempuan di mana talak ada di tangannya Darjat yang tinggi diberikan kerana suami dibenarkan kembali kepada istrinya Walau bagaimanapun darjat tinggi di sini bermaksud diberi ketuaan kepada segala hal Allah SWT maha memberitahu kepada para suami bahawa Dia maha perkasa lagi maha bijaksana Allah maha perkasa bermaksud Allah SWT berkuasa dan dihormati Allah Al-Aziz Ialah Allah ditakuti dan disegani Allah lebih hebat daripada Ar-Rijar Iaitu para suami Jadi jangan main-main dengan Allah SWT Kerana dialah yang menentukan hukum bila hukum suami isteri Bab cerai, bab talak Bab sumpah macam-macam Sumpah masuk, kena ingat Allah lagi hebat Pasal apa? Hukumannya daripada Allah Subhanahu SWT Kena renung tuan-tuan Jangan telajak kita Jangan kita menyesal di hari kemudian Yang paling hebat Menyesal dah masuk alam barzah Waktu tu nak menyesal Minta maaf Paling serik, paling pedih paling azab di akhirat esok. Bila bercerai, justru dinasihatkan, lelaki jangan mempermainkan wanita. Apa perasaan lelaki jika ibu, adik perempuan atau kakak mereka dipermainkan. Oleh itu, sama-samalah kita menjaga keharmonian rumah tangga yang dibina supaya dengannya dapat menjadi tiket untuk kita ke syurga sekeluarga tu sepatutnya cita-cita sekeluarga tak ada lain bukan nak duduk dunia ni selama-lamanya dunia pasti mati pasal kita calon-calon memang ke mati calon-calon ke alam barzah kena renung ya? Eh? kata tuan guru datuk sembah kita ni semua bakal-bakal jenazah bila dah tahu bakal-bakal jenazah tak ada lain dunia pasti kita tinggal tu kata ustaz tu dunia ni tempat kita meninggal. Tempat apa? Tempat meninggal, meninggal tempat mati. Ha, pasti kita tinggalkan. Yang kekal akhirat. Masuk akhirat ada dua, dunia, syurga dan neraka. Masuk syurga alhamdulillah. Ah ha, tu yang cantik. Yang bimbang masuk neraka. Allah, tuan-tuan, ser -az azab. Apakah mesej daripada ayat ini ialah Bila bercerai, isteri-isteri menunggu sehingga tiga kali suci sebelum berkahwin lain. Ini untuk memastikan tiada benih suami di dalam rahim. Ini undang-undang. Bukan undang-undang jabatan agama. Ini undang-undang Allah Subhanahu SWT. Pastikan tiga kali suci. Tak kena faham. Tu sebab tu suami kena tahu. Bab haid. Kadang-kadang bukan tak tahu. Buat-buat tak tahu satu hal. Kadang-kadang memang tak tahu. Pasal apa? Tak pernah ambil tahu. Ha, ini kena renuh... Yang paling utama anak perempuan kita. Pastikan dia tahu. Catitkan bila haid, bila tak datang haid. Bila istihadah. Bila boleh semayang. Bila boleh puasa. Bila kena ganti puasa. Bila kena ganti puasa Berapa bulan bertindang tindan Bertahun-tahun kadang-kadang bertindang tindan Ini kena renung kita Mesej yang pertama eh, Mesej yang pertama Yang kedua suami mempunyai hak untuk rujuk semula dalam tempoh itu ha, Sebab dalam Dalam tiga bulan tersebut Tiga kali suci tersebut Suami mempunyai hak untuk rujuk semula dalam tempoh tersebut yang ketiga, wanita juga ada hak iaitu suami. Iaitu suami mesti memberi nafkah yang sewajarnya selama tempoh menunggu. Ha, tu. Ada lagi hak walaupun dah bercerai. Tapi dia masih berhak lagi. Pasal apa? Masih lagi dalam tempoh tiga kali suci. Pastikan dia dapat nafkah. Yang keempat, suami suami ada darjat yang lebih daripada perempuan dalam urusan pertelingkahan atau penceraian. Ini kerana dia boleh kembali kepada istrinya. Ha, tu hebatnya orang oh, lelaki dibagi peluang. Nampak? Kemudahan pada suami. Yang kelima, jangan mempermainkan hukum Allah Subhanahu Wa Taala kerana segala hukum tentang pernikahan ditentukan oleh Allah al hakim hakim yang hebat adalah hakim Allah Subhanahu wa taala itu kena renung kita mudah-mudahan ya kita masuk insya ya. insyaallah kita berhenti takat tu sambung esok bab ayat 229 tentang cerai dan rujuk ayat 229 esok insyaallah ayat 229 tentang cerai dan rujuk. Insya-Allah takat Mohon ampun dan maaf. Saya ucapkan ribuan terima kasih untuk Surau Seri Pulai Darul Taqwa beri ruang untuk saya untuk online malam ni. Dua-dua tempat, tempat saya pun PKPB, tempat sana pun PKPB. So, tidak boleh berkuliah lagi daripada luar. Mana yang baik, terbaik daripada Allah SWT. Yang lemah daripada saya, mohon ampun dan maaf. Silap daripada saya kita sudah surah al-fatihah auzubillahi minasyaitanir rajim ya kan oi dengan lebih Auz billahi minasyaitonir panjangkan umur kami sihatkan badan kami terangkan hati kami tetapkan iman kami elokkan amalan kami luaskan rezeki kami dekatkan kami kepada kebajikan jauhkan kami daripada kejahatan tunaikan hajat kami Allahumma antarabila ilaika anta la tanwalaika wa la dikaw wa dikamastata auzu bika min syarri ma sana tuabul matika alayya wa abu bi faghfirli fa innahu dzunubaila anta تخسنا بالجبر وتسمنا بالملك الذي لا يموت اصرف عنا البلاء والوباء إنك على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الله بسم الله ما شاء الله لا يسرفه سوى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من النار من شر الكفار من غضب الجبر والعزة لله والرسول منين Allahumma ghanina bi halalin haramin wa bi siwa bismika wa ma yadaim ya ya fardu ya wit ya ahad ya samad Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad subhanallahi aliyyil dayyan subhanallahi shadidil arkan subhanallahi yazhabu bil laili wa yati bid nahar Subhana man la yushghilu sya'an wa insan subhanallahi hannan mannan subhanallahi musabbahi fi kulli makan bismillahirrahmanirrahim bismillahi khairil asma bismillahi allazi la yaduru ma asmi azza bismillahi kafi bismillahi muafi bismillahi allazi la yaduru ma asmihi shay'un fil ard wa la bis sama'i was samiul alim bismillahi ala anfsi wa dini bismillahi ala ahli wa mali bismillahi ala kulli shay'in a'tani Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Rabbi Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an nazjaruka wa jallat wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairu Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anin wa a'udzubika min syarri kulli syaithanin marid wa min syarri qada'is su' wa kulli dabbah anta akhizun inna 'ala mustaqim Rabbana atina fi dunya hasanah wa fi akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh insyaallah jumpa lagi esok